Tiga ahli ekonomi mencadangkan cukai terhadap golongan kaya menerusi dividen saham, keuntungan modal dan pendapatan individu yang boleh memberikan lebih banyak hasil kepada kerajaan tanpa perlu memperkenalkan semula cukai barangan dan perkhidmatan. Barjoyai Bardai dari Universiti Tun Abdul Razak menggesa pendekatan percukaian berganda bagi pendapatan korporat, manakala Yah Kim Ling dari Universiti Sunway mencadangkan cukai keuntungan modal ke atas saham tidak tersenarai. Sementara Lai Weng Sing dari Universiti Kebangsaan Malaysia pula berkata, kadar cukai bagi golongan berpendapatan tinggi perlu dinaikkan. Barjoyai memberitahu FMT, perubahan dasar percukaian ke atas keuntungan syarikat sambil mengekalkan cukai jualan dan perkhidmatan sedia ada lebih bermanfaat daripada memperkenalkan semula GST yang dimasukkan pada 2018. Ia pula berkata, cadangan memasukkan cukai keuntungan modal terhadap saham tidak tersenarai seperti dinyatakan dalam Belanjawan 2023 di Semak boleh menjadi kaedah tambahan bagi meningkatkan hasil. Sementara Lai mencadangkan agar dinaikkan kadar percukaian pendapatan individu 10% kumpulan teratas dan kadar cukai lebih tinggi terhadap syarikat multinasional selain menyokong pelaburan lebih besar dalam pelbagai instrumen keuangan termasuk saham, bond dan sekuriti lain untuk mengukuhkan ekonomi negara.